Jumlah dagangan Malaysia bagi bulan Ogos 2015 susut sebanyak 0.8% menjadi 122.9 bilion ringgit. Eksport meningkat 4.1% kepada 66.53 bilion, manakala import susut 6.1% menjadi 56.34 bilion ringgit. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dalam satu kenyataan memaklumkan angka ini sekaligus menjadikan lebihan dagangan sebanyak 10.19 bilion ringgit bagi tempoh sama. Eksport pada Ogos merupakan nilai dagangan bulanan tertinggi yang direkodkan setakat tahun ini, disokong peningkatan eksport ke China, Amerika Syarikat, Kesatuan Eropah, Thailand, Singapura, Vietnam dan Filipina. Antara barangan eksport utama adalah elektrik dan elektronik bernilai 25.08 bilion ringgit, produk petroleum 4.7 bilion ringgit dan produk kimia 4.58 bilion ringgit.